Okay, saya Syahir daripada Stafford. Baru selesai membuat proses loading kereta kereta saya. Kita run drive daripada Stafford menggunakan perkhidmatan Crown Ace ni untuk 40 footer punya kontena 2 biji kereta. Sekarang saya berada di office Crown Ace. Saya ingin berkongsi pengalaman saya daripada apa yang saya perhatikan daripada mula saya mengenali Crown Ace ni sebagai satu agensi penghantaran shipping ke Malaysia. Saya dapati servisnya yang cukup baik, harga yang agak berpatutan. Sebab sebelum ni saya secara jujurnya saya telah membuat compare kepada beberapa agensi penghantaran yang lain, sama ada Malaysia ataupun orang lokal. Jadi dari situ yang saya agak tertarik dan menggunakan perkhidmatan daripada Crown Ace ni. Jadi saya menyeru kepada sesiapa yang mencari ataupun tertanya-tanya apakah agensi yang sesuai untuk penghantaran ke Malaysia, saya ingin mencadangkan supaya menggunakan Crown Ace sebagai orang perantara untuk menghantar barang dengan selamat ke Malaysia. Sekian.